志工运送物资的车一抵达医院，院方人员立即上门迎接。Kita panggil bed occupancy rate secara overallnya dekat hospital ni selalunya antara 90 ke 100 lebih. So bermaksudnya kita punya pesakit di hospital ni memang ramailah lebih melebihi daripada katil. Setakat ni pihak hospital kami cuba menyediakan perkhidmatan yang terbaik walaupun di dalam serba kekurangan.院长告知志工病床吃紧的需求，慈济人立即动员，包括社区民众也出借火车。因为 ICU 病床它是，它的器材哈比较敏感哦，它的楼里是有升降机的，所以比较方便。这些医疗病床对院方而言就像及时雨，让前线医护暂时松了一口气，也乐意捐出他们的爱心。Kami amat menghargai sangat-sangat sumbangan ini kerana alat-alatan yang kami terima memang kami sangat diperlukan. Sebelum ini kami hanya meminjam dari jabatan-jabatan lain. Tengok bila pesakit itu dalam keadaan yang sakit dan tenat, ia memerlukan bantuan. Bukan bantuan daripada doktor sahaja, bantuan daripada semua orang yang berada di sekeliling kita. So saya memang berharap daripada bantuan daripada semua seluruh seluruh rakyat Malaysia agar bantu kami untuk menangani pandemik ini. 疫情艰难时刻，唯有全民齐心，才能打赢对抗病毒的这场战役。大爱新闻，郑善美志工、徐宝平、黄振宇，马来西亚报道。